Khatam Al-Quran Surah Al-Mu'minun. Baca ayat di bawah dengan betul dan bertajwid. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allazina yarithunal firdausahum fiha khalidun. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. Surah Al-Mu'minun ayat 11 hingga 16. Latihan berdasarkan ayat di atas juga salin semula ayat 14 dengan cantik dan kemas. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. Khatam Al-Quran Surah Al-Mu'minun. Baca ayat di bawah dengan betul dan fasih, kemudian tulis bacaan yang bergaris dan nyatakan qadar panjang bacaan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Hatta iza akhadna mutrafihim bil azabi iza hum yaj'arun. La taj'arul yawma innakum minna la tunsarun. قَدْ كَانَتْ آيَاتِي تُتْلَى عَلَيْكُمْ فَكُنْتُمْ عَلَى أَعْقَابِكُمْ تَنْقِصُونَ مُسْتَكْبِرِينَ بِهِ سَامِرًا تَحْجُرُونَ أَفَلَمْ يَدَّبَّرُوا الْقَوْلَ أَمْ جَاءَهُمْ مَا لَمْ يَأْتِ آبَاؤُهُمُ الْأَوَّلِينَ
أَمْ لَمْ يَعْرِفُوا رَسُولَهُمْ فَهُمْ لَهُ مُنْكِرُونَ أَمْ يَقُولُونَ بِهِ جِنَّةٌ بَلْ جَاءَهُمْ بِالْحَقِّ وَأَكْثَرُهُمْ لِلْحَقِّ كَارِهُونَ. Surah Al-Mu'minun ayat 64 hingga 70. Latihan, murid-murid sila tulis kalimah yang bergaris berdasarkan bacaan yang telah dibaca sebentar tadi. Kemudian nyatakan qadar bacaan panjang. Murid-murid sila semak jawapan yang betul. Khatam Al-Quran Surah Al-Mu'minun. Baca ayat di bawah dengan betul serta bertajwid. A'uzu billahi minasy syaithanir rajim. Walau rahimnahum wa kashafna ma bihim min dur لَلَجُّوا فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ وَلَقَدْ أَخَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ فَمَا اسْتَكَانُوا لِرَبِّهِمْ وَمَا يَتَضَرَّعُونَ حَتَّى إِذَا فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَابًا ذَا عَذَابٍ شَدِيدٍ إِذَا هُمْ فِيهِ مُبْلِسُونَ وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ وَهُوَ الَّذِي ذَرَأَكُمْ فِي الْأَرْضِ وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون. Surah Al-Mu'minun ayat 75 hingga 80. Arahan, berdasarkan ayat di atas, keluarkan bacaan yang mengandungi tanwin, iaitu baris 2 di atas, baris 2 di bawah dan baris 2 di depan, bertemu huruf hijaiyah dan nyatakan dibaca dengung atau tidak dengung. Khatam Al-Quran Surah Al-Mu'minun. Baca ayat di bawah kemudian keluarkan bacaan 4 atau 5 harakat. A'uzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa a'uzu bika rabbi an yahdurun. حَتَّى إِذَا جَاءَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ قَالَ رَبِّ ارْجِعُونِ لَعَلِّي أَعْمَلُ صَالِحًا فِيمَا تَرَكْتُ كَلَّا إِنَّهَا كَلِمَةٌ هُوَ قَائِلُهَا
wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ. فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Surah Al-Mu'minun ayat 98 hingga 102. Latihan, murid-murid sila keluarkan bacaan yang mempunyai kadar bacaan 4 atau 5 harakat. Tadabbur surah Al-Ikhlas. Pengenalan surah. Surah Al-Ikhlas ini diturunkan di Makkah, mengandungi 4 ayat. Dinamakan surah Al-Ikhlas, yakni tauhid yang sebersih-bersihnya, kerana dalam keseluruhan surah ini Allah Ta'ala memerintahkan Nabi Muhammad supaya menyeru umat manusia hanya menyembah Allah. Intisari kandungannya iaitu Allah Ta'ala memberi kesedaran kepada manusia tentang i'tiqad tauhid yang sebersih-bersihnya dan hanya beribadah kepada Allah Ta'ala yang Esa. Murid-murid, sekarang mari kita baca surah Al-Ikhlas. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sekian dulu daripada cikgu. Diharapkan murid-murid dapat mengikuti khatam Al-Quran surah Al-Mu'minun dan tadabbur surah Al-Ikhlas. Sampai jumpa lagi. Cikgu ucapkan selamat belajar.